Realme kan warna kuning, so saya tally balik dengan warna oranye ni lah. So kalau korang nampak kat skrin ni, okay, dengan kecomelan kucing tu. Okay, alright. Hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke Cikgu Ulwan, siapa lagi saya Rotan. Alright, hari ni saya nak review produk yang Realme dah bagi kepada saya, iaitu Realme Watch S Pro, alright, yang baru dilancarkan lebih kurang 21 Januari tak silap saya. So first things first, saya memang suka gila design yang round, yang lebih kurang macam ni. Dia bulat instead of dia petak, dan dia punya binaan memang sangat-sangat berkualiti. Sebab dia punya binaan adalah stainless steel, dia rasa besi, dan juga dia punya skrin depan adalah Corning Gorilla Glass lah. So korang tak perlu risau sangat pasal kena kena calor ke apa tu semua. So apa yang saya suka adalah berkenaan dengan skrin dia. Skrin dia adalah jenis AMOLED dan ada lebih kurang resolution 454x454. Daripada segi brightness memang kalau korang tengok daripada sini, kita boleh set lah, kita boleh set kepada kadar lebih kurang berapa ni? Kadar 1, 2, 3, nampak ada 3, 4 dan juga 5, nampak dekat situ. Boleh buat kadar yang ke-5, So korang tak perlu risau sangat in terms of, misal kata kalau macam korang nak jogging ke, ataupun nak tengok jam korang waktu dekat matahari terik, jangan risau sebab memang boleh tengok dan memang cantik gila dia punya warna, dia punya brightness lah. Okay. Dan daripada segi design pula, saya suka sebab dia boleh tukar strap ni, nampak? Yang ini strap yang saya sendiri tukar kepada warna oranye. Asalnya kita pakai strap yang warna hitam ni, kalau korang nampak ni, hitam ni. Ataupun korang boleh dapatkan aksesori yang berlainan lah daripada pihak Realme. Yang ini adalah color brown, color brown. Ataupun korang boleh ambil warna hijau. Yang ini korang boleh tune accordingly lah, according korang punya style. Korang suka warna hijau ke, apa lagi warna yang kita ada adalah macam color biru-biru sikit tu semua kan. Apa lagi yang kita ada daripada segi dia punya kain dia korang boleh pilih sendiri. Tapi my personal kesukaan saya adalah yang this one lah, sebab Realme kan warna kuning, so saya tally balik dengan warna oranye ni lah. So kalau korang nampak kat skrin ni, okay, dengan kecomelan kucing tu. Okay, alright. Dan juga kita boleh pilih watch face ni. Ni nampak ni, yang kucing ni kita boleh pilih. So kalau kita tekan lama, lepas tu kita slide. Misal kita ambil design this one, so dia pun dah bertukar kepada design yang baru. Nampak memang style gila lah. Okey, yang seterusnya saya suka juga berkenaan dengan dia punya function sports dia, guys. Sebab Cikgu Ulwan ni dia memang suka jogging. So memang waktu PKP ni saya sentiasa jogging lebih kurang 3 hingga 4 kali seminggu dekat luar. So dia ada apps yang korang boleh track dia punya misal kata kilometer ke, ataupun korang boleh set goal korang tu semua, dan juga boleh monitor heartbeat tu semua. So kalau korang tengok ni, dekat sebelah sini ada 2 butang yang korang boleh tekan. Atas butang ni butang biasa, kita boleh akses secara umum saja. Kalau yang atas ni, so sports mode ni kalau saya tekan kat sini, dia akan keluar beberapa mode yang korang boleh pilih lah. Sports mode ni itu semua dia ada lebih kurang 15 mode yang korang boleh pakai. Tapi saya hanya gunakan outdoor run sajalah, outdoor run sebab saya lari kat luar. Okay, so kalau kita tekan outdoor run, adalah beberapa setting yang korang boleh pilih. Start workout ke, workout goal, heart rate, alert tu semua. Okay, untuk tujuan sports korang lah. Okay. Dan yang seterusnya saya suka model ni juga adalah daripada segi ketahanan bateri dia, guys. Sebab ini pun first time saya gunakan smartwatch dalam hidup saya. Sepanjang seminggu saya pakai model Watch S Pro ni. Saya kalau korang tengok dekat sini dalam skrin, dalam penggunaan seminggu, so dekat website Realme dia kata boleh tahan lebih kurang 2 minggu macam tu lah. Tapi kali ni memang saya percaya sebab ini adalah berdasarkan pengalaman peribadi saya lah. Okay, first kita pakai dulu jam. Kalau korang tengok, okay, dekat skrin saya pakai sekejap nak menunjukkan betapa coolnya bila Cikgu Ulwan memakai jam ni, guys. Okay, agak cantik lah juga. Saya minat jugalah sebenarnya design yang bulat macam ni. Alright. Cumanya apa yang saya tak suka sangat berkenaan dengan jam ni adalah daripada segi berat dia. Okay, right. Pertama sekali, saya bukan nak cakap jam ni berat sangat. Cumanya saya terasa agak berat sebab kadang-kadang bila saya bergerak tu, saya rasa macam dia wobble. Dan bila dia wobble kan, dia macam tak boleh tak lock sangat. So saya cubalah ketat kan, tapi bila ketat kan kita rasa tak selesa pula. So itu mungkin saya saja sebab saya pun dah lama tak pakai watch. Geng-geng yang pakai watch saya rasa okey je kot. Tapi kalau macam rasa terlalu longgar sangat, korang boleh ketatkan. Kalau rasa ketat sangat, longgarkan je lah. Itu not an big issue sangat lah saya cakap. Okay, lepas tu saya nak share juga macam mana nak connectkan benda ni. Okay, benda ni Realme Watch S Pro korang kena connect menggunakan apps yang bernama, kalau korang tengok dalam Realme saya ni, Realme Link dekat sini. Right, Realme Link saya tekan kat sini.
So yep, ni adalah tempat dia. Kita kena connect lah. Yang ini saya dah connect siap-siap. So dia keluar kat sini lah. Tu dia connected Realme Watch S Pro. So apa yang korang boleh buat kat sini adalah kita boleh tekan dekat butang sini. So kalau korang tengok dekat sini, korang boleh tukar lah dia punya face gallery. Face gallery inilah yang macam-macam lah korang boleh tukar tu semua. Dia lagi banyak pilihan daripada apa yang korang boleh access di dalam ni. Okay, misal kata saya ambil design yang saya suka, which is yang this one, yang Zeal ni. Okay, bila saya tekan Zeal, kemudian kita akan ambil yang bawah ni. Saya ambil sync to device. Okay, dia dah keluar. So inilah hasil dia guys. Alright, nampak cantik kan? Alright. Lepas tu apa lagi korang boleh buat dalam ni adalah daripada segi, misal kata kita pergi kat setting, korang boleh setkan korang nak macam apa, ada call reminder ke, nak masuk notification masuk dalam Watch S Pro pun boleh, water reminder, alarm clock pun boleh, camera control, weather, semua ada dekat dalam sini. Dan yang paling penting sebenarnya, bila first time korang connect korang punya smartwatch korang ni dengan smartphone, make sure korang update dulu guys. Ni semua kena update, daripada segi software kena update, daripada segi smartwatch korang pun kena update juga. Itu paling penting lah, kalau tak nanti dia susah nak detect. Okay, so sebelum saya end kan saya punya video ni, marilah kita tengok dari segi menu dia guys. Kalau dari segi menu dia agak basic. So kalau kita swipe kanan, yang ni daripada segi sports mode ni lah, sports mode ni. Dan kalau ke kanan lagi, ini adalah dia punya watch, dia punya weather guys. Dia punya weather dekat sini. Lepas tu ada boleh monitor dia punya sleep juga. Ini saya selalu pakai juga monitor ni. Okay. Kemudian ni heartbeat punya monitor lah, heartbeat punya monitor. So yang ni dia punya setting atas asas lah, yang macam saya cerita tadi, right? Okay, lepas tu kalau kita slide daripada bawah ke atas ni, barulah korang dapat dia punya main menu. Banyak lah yang apa yang korang boleh buat. Misal kata korang boleh letak alarm clock, lepas tu saya patah balik, boleh buat kompas. Kompas ni saya tak sure lah korang nak buat untuk apa kan, sebab mungkin saya tak buat travelling kan. Okay, apa smart workout mode, apa lagi yang kita ada, weather yang tadi saya dah tekan tadi, dari segi heartbeat boleh check juga, sebab dia ada sensor kat belakang ni, right, sensor warna hijau belakang tu. Dari segi apa ni, this one adalah breath training. Breath training ni nak tenangkan diri, nak meditate ke apa boleh juga. Daripada segi music control, music control pun boleh juga, right. Kemudian oksigen, apa darah, nak cek darah ke apa pun boleh juga kat sini, kadar oksigen dalam darah. Dan tadi pasal sleep punya ni. Dan juga stopwatch, stopwatch pun ada juga kat sini kalau korang nak guna. Timer pun sama juga, korang boleh guna juga. Find my phone kan. Okay, so sekarang ni kalau saya tekan play kat sini, Realme Watch S Pro is finding your phone. Lepas tu tekan confirm je lah, confirm. Right. Lepas tu daripada segi butang kamera pun boleh, nak buat shutter button untuk kamera pun boleh kat sini. Dan juga last sekali adalah daripada segi workout records, workout records ni. Yang ini saya run pagi tadi, korang boleh tengok lah duration 56 minit, berapa mile saya lari, berapa kilogram saya berapa kecil guys, saya bakar saya punya lemak. So basically this is Realme Watch S Pro. Saya berpuas hati terhadap produk ini. Dan korang boleh connect dua-dua guys, daripada segi Android ataupun iOS, dua-dua korang boleh. Tapi korang kena download apps Realme Link, right, untuk korang link dengan korang punya smartphone. Dan Realme Watch S Pro ni macam saya cakap, dilancarkan dengan beberapa aksesori lah, korang boleh beli sendiri benda ni. Dan untuk harga pula, saya cek website, harga adalah 599. Alright, so tu sajalah kot untuk review kali ni. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan dengan video shooting ke video editing itu semua, korang boleh roger saya dalam ruangan komen di bawah. Korang nak tahu pasal apa, saya Cikgu Ulwan, siapa lagi saya Ulwan.